daripada 9 tu 8 orang hakim telah membenarkan petisyen Nik Allen ni. Jadi cuba bayangkan Mahkamah Syariah Kelantan nak dengar undang-undang mana ni? Mahkamah ada, besar, cantik, tapi undang-undang dibatalkan. Bila satu undang-undang jenayah syariah di satu negeri dibatalkan, bermakna undang-undang jenayah syariah Islam di negeri-negeri lain, 14 buah negeri lagi, dalam keadaan yang amat-amat bahaya dan kritikal. Heboh di media sosial tindakan wakil rakyat membangkang mempersoal keputusan mahkamah berhubung enactment jenayah syariah Kelantan. Pemimpin berkenaan juga mendakwa kononnya undang-undang Islam di negeri lain turut berisiko. Senada dengan bekas menteri undang-undang itu, pemimpin parti disertai semakan pasukan biar betul mendapati pemimpin terlibat cuba memanipulasi fakta. Mahkamah Persekutuan menerusi alasan penghakiman menegaskan peruntukan yang dipertikai bukan undang-undang ditetapkan Allah. Sebaliknya, hukuman takzir yang diamal institusi kehakiman diputuskan menerusi penggubalan oleh ADUN untuk Mahkamah Syariah dan Ahli Parlimen bagi peringkat Mahkamah Sivil. Bagaimanapun, Perlembagaan Persekutuan kekal jadi undang-undang tertinggi negara. Justru, pembatalan 16 seksyen Undang-Undang Syariah Kelantan diputuskan kerana ia melangkaui kuasa Badan Perundangan Negeri. Sekiranya dibiarkan, ia dikhuatiri menimbulkan konflik perundangan dan jenis hukuman. Bagi mengelak isu sama berulang, tindakan susulan dilaksana pihak berwajib. Saya juga akan segera memanggil semua pemegang taruh berkaitan, semua pihak yang terlibat dengan Mahkamah Syariah untuk kita sama-sama berbincang dan menilai langkah pemerkasaan seterusnya bagi Mahkamah Syariah. Jika terdapat keperluan melakukan apa-apa pindaan atau reformasi undang-undang, kita akan segera melakukannya. Henti manipulasi fakta, elak cetus kegusaran awam, penyebaran berita palsu, menghasut atau menghina mahkamah adalah kesalahan. Terima bahan fitnah atau maklumat disyaki palsu, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.